Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Selamat pagi uh, Kita teruskan dengan uh, video kedua dalam topik um, dalam topik berkaitan dengan reka bentuk pangkalan data uh, bahagian satu okay, ini tu video, video kedua jadi kita akan lihat tentang teknik memodel data um, khususnya teknik uh, ER ni kalau kita lihat dalam uh, kita akan menggunakan Entity Relationship Diagram untuk kita memodel data. Jadi apa dia Entity Relationship Diagram ni? Uh, jangan risau dia tak simbol ni tak banyak. Uh, tidak seperti flowchart, flowchart um, ada belas belas simbol. Tapi dalam Entity Relationship Diagram ni um, mungkin ada uh, dua simbol saja. Atau, tapi kalau campur dengan cardinality yang mungkin jadi uh, enam simbol lah paling banyak. Okey. Jadi apa apa fokus kepada entity relationship diagram ni dia uh, dia digunakan uh, di pertama ni dia digunakan untuk kita uh, menggambarkan database scheme iaitu kita nak tunjukkan uh, bagaimana skema database kita bagaimana struktur struktur database kita apakah apakah data-data ataupun kalau bahasa lebih mudah apakah jadual-jadual um, untuk setiap entiti yang kita nak gambarkan dalam pangkalan data kita. So, apa yang dimasukkan dengan entiti tu? Okay, kita sebut sebab perkataan entiti ni uh, dia punya asas dia. Um, entiti ialah apa yang organisasi ingin kutip maklumat berkenaan dengan dia. Okay. Um, so, anything, um, apa saja yang, yang uh, di, ingin dikutip maklumat berkenaan dengan dia. Jadi kalau dalam konteks uh, konteks UKM, um, UKM nak kutip data berkenaan dengan pelajar lah macam saya sebut tadi. Pelajar, um, program, kursus dan sebagainya. Dan juga dalam entity relationship diagram ni dia nak tunjukkan relationship antara entity. Uh, jadi dalam dalam gambar raja hari ini, eh, dan gambar, gambar raja ER ni kita akan tunjukkan Erm apakah hubungan antara pelajar dengan kursus kan sebab kita tahu bahawa pelajar dan kursus ada kaitan sebab pelajar mengambil kursus ya jadi kita akan gambarkan bahawa pelajar dan kursus ada hubungan pelajar dengan pensyarah ada hubungan pelajar dengan pensyarah tak ada hubungan direct ya bila pelajar mengambil kursus barulah dia akan jumpa pensyarah tu kan melainkan melainkan kita hubungan dari segi pelajar dengan mentor. Jadi yang itu ada hubungan yang lebih direct lah. Okey, tapi kalau pelajar dengan pensyarah dia basically sebenarnya hubungan antara pelajar dengan kursus dan juga hubungan antara kursus dengan pensyarah. Tetapi kita tahu bahawa benda tu ada hubungan. Uh, jadi ini ini fokus kepada um, entity relationship diagram dan kita akan belajar tentang ten, uh, teknik ini. Seterusnya um jadi kita lihat macam mana rupa bentuk uh, gambar uh, gambar rajak ER ni entity relationship ni sebenarnya ada ada T, ada empat kaedah eh ada empat kaedah jadi kaedah pertama ialah dalam kaedah panel A ni iaitu dia ada satu simbol segi empat ni okey uh, dia ada simbol segi empat segi empat tepat kemudian dia ada garis menunjukkan hubungan dan dia ada um, dia ada simbol apa ni simbol diamond okey untuk menunjukkan bahawa antara dua ni ini dengan ini ada ada hubungan okey jadi antara sales dan inventory ada hubungan kita tahu bahawa sales dengan inventory memang ada hubungan lah kerana satu-satu jualan akan melibatkan inventory saat inventory tak semestinya terjual tetapi bila ada jualan mesti melibatkan inventory jadi maka akan apa ni satu simbol empat segi untuk sale kemudian ada satu simbol empat segi untuk inventory dua-dua ni ialah entity ini dimasukkan dengan entity okey dua-dua entity ni dihubungkan jadi bila dihubungkan kita tu lukis satu garis di tengah kemudian kita uh, buat uh, simbol diamond dan diamond ni kita tulislah apa benda untuk menunjukkan uh, nature ataupun apakah maksud hubungan tersebut iaitu line items iaitu kalau line item maknanya inventory adalah line item dalam sale okey ini satu kaedah. Kaedah yang kedua, kaedah panel B ni ialah relationship depicted without diamonds ni. Uh, kita kita lukis hubungan tanpa menggunakan simbol diamond ni lebih ringkas lagi. Maknanya kita terus lukiskan um, simbol empat um, segi untuk untuk satu entiti dan kita hubungkan dengan satu lagi empat segi dengan satu entiti lain. Kita hanya sambungkan dengan satu garis tengah. Kan? Jadi dalam ni lagi mudah lagi. Dua simbol saja kita perlu tahu. Simbol garis dengan simbol empat segi kan tak perlu pun tahu simbol diamond lagi lagi senang kan kaedah yang ketiga ni panel C ni ialah kita kita sama macam kepada panel, panel B tetapi dia ada tambahan iaitu dia tambah macam simbol kalau dalam dalam flowchart ini dipanggil simbol terminal kan tetapi dia dalam ER dia maksud dia berbeza ini ialah simbol untuk menggambarkan atribut ha, atribut sifat maknanya dalam sales Sales adalah jualan dan dalam jualan apa yang kita nak capture dalam jualan? Kita untuk setiap jualan kita kena capture dia punya invoice number. Okay, nombor invoice. Setiap jualan kita perlu capture dan maklumat berkenaan dengan date. Oh, sorry. Dalam date. Kemudian dalam sales kita perlukan kita nak capture maklumat tentang berapa total amount atau berapa ni untuk sales. Jadi ini ialah attribute. Okay, jadi dalam gambar raja kaedah yang ini kita ber, di samping kita tunjuk apakah entiti kita nak capture tapi kita, kita nak cap, kita nak tunjukkan apakah attribute of that entity apakah sifat entiti tersebut yang kita nak capture jadi macam nilah kan jadi macam inventory kita nak capture tentang item number kita nak capture tentang description tentang list price kan jadi kita akan buat cabang-cabang macam ni cabang kita cabangkan daripada ni daripada entiti daripada segi part ni kemudian kita buat simbol macam ni lah ha, kita buat simbol macam ni Okay. Tapi yang ini kalau kita lihat uh, sekarang ni gambar rajah kita sangat ringkas lah. Kita hanya dua entiti tapi kalau kita ada 10 entiti kan uh, setiap entiti pula ada 5 pula atribut maka kita punya gambar rajah kita akan jadi lebih bercelaru lah. Okay. Kaedah yang keempat pula. Kaedah yang keempat. Uh, dia kata attributes listed in separate table Maksudnya dia akan gunakan sama ada panel A dan panel B tetapi attribute ni dia tak cantumkan di dalam gambar rajah tetapi sebaliknya ditunjukkan dalam table yang berasingan jadi lebih uh, maknanya kalau kita nak tunjuk uh, relationship antara entity kita tengok gambar rajah tapi kalau kita nak tengok sifat ataupun attribute bagi entity kita tengok table kita tengok jadual ni jadi macam contoh ni dia tunjukkan bahawa sales Sales adalah satu entiti yang kita nak capture tapi apakah sifat-sifat dalam sale yang kita nak capture? Kita nak capture tentang invoice number, tentang date, tentang amount. Uh, untuk inventory pula yang kita nak capture ialah item number, description, list price. Okay? Jadi yang ini uh, maknanya yang kalau kita gunakan panel D macam lebih kemas lah, lebih teratur sikit kita punya presentation kita. Okay? Kita punya uh, gambar rajah kita akan lebih teratur. Jadi Um, kita dalam dalam kuliah kita dalam uh, kuliah kita ni kita akan gunakan kaedah panel B okey kita akan gunakan kaedah panel B bersama-sama dengan panel D okey kita akan guna kita akan combine dua-dua ni lah maknanya kita nak gambarkan entiti hubungan antara entiti kita gunakan kaedah panel B kemudian bila kita nak tunjukkan apa dia Atribut um, attribute bagi setiap entiti tu kita gunakan panel D okey jadi kalau um, katakan kalau, kalau kita tengok dalam apa ni, katakan kita bagi contoh uh, UKM, UKM nak capture tentang maklumat pelajar dan pelajar ada hubungan dengan kursus. Maka apa yang kita akan buat? Maka kita akan kita akan buatkan satu entiti pelajar, okey Kemudian kita akan buat satu entiti kursus dan kita akan hubungkan antara kedua-duanya. Maka dalam gambar rajah ni kita boleh nampak bahawa pelajar ada hubungan dengan kursus. Kan? Um, tapi apa pula dia punya sifat um, entiti ataupun atribut dalam pelajar maka kita pun akan bina lah satu jadual kat bawah ni. Kan? Ha, kita akan bina satu jadual ini nama ni entitinya. Okay, so, so entiti yang pertama ialah pelajar. Kan? Apa atribut dia? Kan? atribut ha, atau sifat kan atau medan lah kan so antara untuk pelajar biasanya kita akan simpan maklumat berkenaan dengan nombor pelajar kan id pelajar kemudian kita ada nama pelajar kan dan kita ada alamat dia dan sebagainya lah kan manakala untuk kursus pula kursus pula uh, dia punya sifat dia dia ada akan ada kod kursus uh. kemudian kita ada nama nama kursus Kemudian kita ada dia punya taraf dia, kan, wajib fakulti ke apa ke, kan? Dia punya kemudian dia punya um, jam kredit dia, kan? Kredit. Uh. Jadi kita akan buat jenis macam ni lah, uh, macam ni cara kita cara kita akan buat kerja nanti. So ok, ini um, ini lakarannya. Uh, so uh, ok, ini ialah ER ER uh, diagram ya. Yeah, macam mana kita nak menggunakan ER diagram?